أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذريته وأصحابه وتابع التابعين إلى يوم الدين ثم إلى أرواح القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض ومغاربها خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأساتذتنا وجميع حقوق علينا أجمعين وبالخصوص لهذا المجلس شاول الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Alhamdulillah wa syukrulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah wa la hawla wa la quwata illa billah ma ba'du. Yang dimuliakan tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatidzah, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, pengurusi surau beserta EJK-nya, tuan-tuan haji, muslimin, jamaah Jumaat kita yang insya-Allah dirahmati Allah sekalian. Syukur alhamdulillah pada hari ini Allah memberi berkenannya kepada kita untuk dapat bersama kita mengumpulkan bekalan taqwa. Dan pastinya bekalan taqwa ini adalah bekalan yang terbaik yang Allah sebutkan dalam Al-Quran sebagai bekalan yang boleh menjadikan kita nanti dimasukkan ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala dan diberikan kenikmatan yang tertinggi, yakni dapat menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Maksud ayat itu lebih kurang, dan berbekallah, dan sebaik-baik bekal itu adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat yang lain Allah berfirman, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Maksud ayat itu lebih kurang, dan bersegeralah untuk mendapatkan ampunan dari Tuhan kalian, dan juga syurga yang luasnya itu seluas langit dan juga bumi, diperuntukkan khas untuk mereka yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi syurganya dan dengan segala kenikmatannya, di antara kenikmatan syurga itu adalah keluasan syurga itu yang tak terbatas, yakni seluas langit-langit dan juga bumi sudah ada, sudah disiapkan untuk kita. Dan apa yang kita syukuri, yakni apa yang sedang kita lakukan sekarang ini sebagai bentuk ketakwaan pada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kita syukur sangat. Kita tahu arahan daripada Allah, perintah dari Allah salah satunya untuk melaksanakan salat. Jadi kita berada di masjid ini untuk melaksanakan salat, dan juga segala arahan-arahan yang lain itu sebagai bentuk ketakwaan pada Allah yang insya-Allah boleh dijadikan bekal sebelum kita meninggal dunia nanti. Ini yang pertama. Selawat serta salam kita panjatkan ke atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimul anbiya, khatimul mursalin, penghulu segala nabi. Yang kita tahu ini adalah bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita tengok macam mana kita menyambut hari jadi kita, hari jadi ahli keluarga kita, kita dah plan awal untuk buat surprise dekat mana kita nak celebrate. Kemudian Malaysia ada hari Malaysia, ada hari kemerdekaan. Kita tengok macam mana meriahnya sambutan hari merdeka dan juga hari Malaysia, dan itu sudah berbulan-bulan diplan untuk disambut. Nah, seharusnya bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun harus berbeza dengan bulan-bulan yang lain. Paling tidaklah untuk kita yang mengaku sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at least syiar untuk ajak diri kita, isteri kita, anak-anak kita untuk sama-sama selawat ke atas Nabi itu sudah berlaku, berjalan. Naik kereta, jom selawat sama-sama. Nak tengok handphone, baca selawat dulu. On the way balik daripada sekolah ke rumah, baca selawat. Buka TV sebelum tengok kartun dekat YouTube ke apa segala macam, selawat dulu. Harus ada. Tumbuhkan rasa cinta itu pada ahli keluarga kita. Sebab tuan-tuan, puan-puan sekalian, cinta itu harus ada pembuktian. Salah satunya dengan kita banyak sebut nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu dipanggil selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi tuan-tuan, dalam saya fikir 15 minit ke depan ini insya-Allah
saya ingin membacakan satu hadis dari sebuah kitab yang berjudul Hadis 40 tentang amalan mudah namun pahalanya itu melimpah ruah. Ini kitab dikarang oleh Ustaz Khairul Nizam bin Mat Husin yang sedang mengambil program doktoral ataupun di apa nama, minta maaf, apa dia, apa doktoral itu, apa dia, PhD di Universiti Al-Azhar, yang menerjemahkan sebuah kitab. Dan di sini ada 40 isi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diperuntukkan ataupun dihadiahkan kepada kita umatnya, sebelum mungkin kita amalkan. Kalau kita amal, pahalanya itu melimpah ruah. Ini kelebihan kita jadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, saya bacakan hadisnya ya. Judul hadis ini, cinta Rasul itu membawa ke syurga. An Anas ibn Malik qala jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah mata as-sa'ah qala wa ma a'dadta lis-sa'ah qala hubballahi wa rasulih qala fa innaka ma'a man ahbabta qala Anas fama farihna ba'da al-islam farahan أشد من قول النبي صلى الله عليه وسلم فإنك مع من أحببته قال أنس فأنا أحب الله ورسوله وأبا بكر وعمر فأرجو أن أكون معهم وإن لم أعمل بأعمالهم رواه مسلم. Bacaan terjemahan daripada hadis ini lebih kurang daripada Sayyidina Anas bin Malik. Beliau telah berkata, seorang lelaki telah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu beliau telah bertanya, wahai Rasulullah, bilakah kiamat? Baginda telah bersabda, apakah yang telah anda persiapkan untuk menghadapi kiamat? Beliau telah berkata, cinta Allah dan juga Rasulnya. Cinta Allah dan juga Rasulnya. Lantas baginda sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, maka sesungguhnya anda bersama dengan sesiapa sahaja yang telah anda cintai. Kemudian Sayyidina Anas telah merespon, maka kami tidak pernah gembira selepas kami memeluk agama Islam dengan satu kegembiraan yang lebih kuat daripada sabdaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sesungguhnya anda bersama dengan sesiapa sahaja yang telah anda cintai. Ini dia paling happy dengar. Kemudian Sayyidina Anas telah berkata, maka saya mencintai Allah, mencintai Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, mencintai Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Lalu saya mengharapkan agar saya akan bersama-sama dengan mereka, sekalipun saya tidak dapat beramal dengan amalan-amalan mereka secara keseluruhannya. Jadi tuan-tuan, puan-puan sekalian, minta maaf, tuan-tuan sekalian, apalah gunanya kalau kita jadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau kita ini tidak ikut sunnah Nabi dan tak dapat berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Pastinya semua orang itu ada cita-cita untuk dapat menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu melalui selawat, kadang-kadang kita tengok ceramah, kadang-kadang kita dengar nasihat, sampai boleh termenitik air mata walaupun tak pernah tengok manusianya, walaupun sudah ditinggalkan beribu tahun, menunjukkan kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu memang ada. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bukan setakat sebutan, tapi harus diikuti dengan action ataupun pelaksanaan. Sekarang ini tuan-tuan, antara perkara yang disebutkan oleh Sayyidina Anas bin Malik ini yang menjadikan kita ini happy, tuan-tuan, apa dia? Kalimat fa innaka ma'aman ahbabta tu kita dah happy dah. Tapi kalimat yang buat kita lagi happy apa? Dia kata kalimat dia macam ni, wa illa ma'amal bi a'malihim. Aku ni sayang Rasulullah, aku ni sayang Sayyidina Abu Bakar, aku ni sayang Sayyidina Umar, walaupun aku tak dapat nak ikut semua apa yang mereka buat. Kan begitu tuan-tuan, level Sayyidina Anas bin Malik ni, dia ni sudah dikhadamkan, mudah kata dah diletakkan oleh maknya untuk jadi khadam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dari dia kecil, tuan-tuan.
serumah dengan Nabi itu dari kecil. Level macam itu pun dia kata dia tak dapat nak ikut sangat apa yang ditinggalkan ataupun diamalkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan juga Sayyidina Umar Al-Khattab. Tak dapat. Siapa yang boleh ikut tuan? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq tu, kalau Rasulullah buat announcement saja, kita perlukan dana sekian-sekian untuk perang contoh kata, apa dia buat? Dia tak main suku, dia tak main setengah, dia tak main 3/4. Semua yang dia ada itu diletakkan untuk agama Allah SWT, untuk perjuangan itu waktu itu. Dan Rasulullah tanya, apa yang kamu tinggalkan? Tak ada benda lain, Allah dan juga Rasulnya. Punyalah sayang, punyalah cinta, punyalah yakin. Itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dan kita tahu semuanya cerita ini, cerita yang kita dah dengar dari kecil, digelarkan sebagai As-Siddiq sebab percaya kepada satu kisah yang tak masuk akal langsung. Yang ini peristiwa naiknya Rasulullah SAW ke langit, Isra' dan juga Mi'raj, tuan-tuan. Itu Sayyidina Abu Bakar. Tak dapat ikut Sayyidina Anas bin Malik level macam itu. Sama Sayyidina Umar Al-Khattab juga macam itu. Tapi tuan-tuan, walaupun tak dapat ikut semua, jangan tinggal semua. Nah, ini dia yang tuan-tuan kita kena letakkan pada diri kita. Ya, ambillah apa-apa saja yang ditinggalkan oleh Rasulullah SAW, yang kita jadikan itu sebagai milik kita. Terserah kepada tuan-tuan, puan-puan sekalian. Kat sini ada 40 hadis amalan mudah. 40 ini pun tak semua di antara kita mampu ikut. Tapi paling tidak adalah amalan yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita tak tinggal sampai kita itu mati. Nah, yang paling mudah itu apa? Yang paling mudah itu apa, tuan-tuan? Apalagi kalau bukan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini dijadikan suatu silabus di dalam rumah tangga kita. Kita tanyakanlah pada anak-anak kita, tanyakanlah pada orang rumah kita, tanyakanlah pada semua ahli keluarga kita itu macam mana cinta yang mereka dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini sudah berapa selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan. Harus ada bezanya. Harus ada bezanya. Jadi tuan-tuan, puan-puan sekalian, cerita pasal selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Saya nak ceritakan balik kepada tuan-tuan. Sempena ini bulan kelahiran Rasulullah, ada yang namanya dalam Al-Quran, itu boleh kita ambil dari suratul Fatah ayat 29. Ayat ini menceritakan perihal sahabat radhiyallahu alaihim yang bersama berjuang dengan Rasulullah SAW, tapi memiliki beberapa kriteria. Yang mana kriteria ini pun kena juga pada kita, sebab kita ni pun sebagai berstatus sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini dalam surah apa itu tadi? Suratul Fatah ataupun Al-Fathu ayat 29. Ayatnya berbunyi apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud ila akhiril ayah. Sadaqallahul azim. So tuan-tuan, ayat ini memberitahu kepada kita akan kriteria umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang harus ada pada diri kita, yang harus kita pegang, yang harus kita kuasai. Pertama apa? Asyidda'u 'alal kuffar. Keras ataupun tegas pada mereka-mereka yang kafir. Nah, ayat ini kalau diperuntukkan dalam negara kita tak kena. Sebab fuqaha, bukan ayat ni yang tak kena. Ikut pada penafsiran ni itu takut nanti orang kata, oh, nanti jumpa non-Muslim kita kena ludah mereka, kita kena keras kat mereka, kena tendang mereka. Bukan itu. Keras pada orang kafir mengikut pada acuan negara kita yang tak berperang pun dengan orang kafir. Dan ulama-ulama di Malaysia ini khususnya mengkategorikan mereka sebagai kafir zimmi. Zimmi ke? Kafir zimmi ke? Zimmi ke bukan? Kafir zimmi lah tuan-tuan, ya. Kalau kita ajak dia orang perang tu digelarkan sebagai kafir harbi. Mereka ini ada kafir zimmi ataupun kafir muahad, yang kita memang selalu berjumpa dengan mereka, bermuamalah dengan mereka, mereka tak memerangi kita, tuan-tuan. So kat sini bukan pasal ayat perang. Ayat ini kalau saya tengok pada syarahnya,
memberitahu kepada kita syiddah wa alal kuffar ni macam mana, keras pada orang kafir ni macam mana. Itu bermaksud apa? Bangga menunjukkan kepada orang-orang non-muslim akan keislaman kita. Bangganya ni macam mana? Okey, kita ambil contoh. Dan contoh ini selalu disampaikan oleh khatib di atas mimbar. Pertama kali saya dengar statement yang diambil daripada Jabatan Pendaftaran Negara, kalau orang yang mendaftarkan anak mereka, anak tak sah taraf ini ataupun anak luar nikah ini, berjumlah ratusan ribu orang, tuan-tuan. Pertama kali saya dengar ni tahun 2010. Itu baru balik daripada Mesir. Kemudian kita dekat masjid di Bukit Selakah sana, dengar khatib atas mimbar tu, Ustaz Tuan Imam kita lah, khatib kita waktu tu menyampaikan data daripada JPN 2003 bahawa tahun 2007. Itu disampaikan 2010. Orang yang pergi ke JPN mendaftarkan anak mereka, anak tak sah taraf, jumlahnya 293,000 orang. Lepas tu saya tengok, ternyata dalam portal akhbar disampaikan yang pergi ke JPN mendaftarkan anak mereka, anak tak sah taraf ini, tak ada bangsa lain selain daripada bangsa Melayu. Walaupun kategorinya itu macam-macam, selain bangsa Melayu. Dan ini pun pernah suatu waktu saya gantikan kuliah Ustaz Tunggul di JPN Putrajaya, kuliah Zohor. Saya tanya, ini fakta dapat daripada JPN, ditulis di dalam portal akhbar. Waktu itu tak ada yang mendaftarkan anak mereka, anak tak sah taraf, melainkan orang Melayu kita, bangsa Melayu, orang Islam lah, tuan-tuan. Betul ke? Saya tanya. Dari atas meja ni, JK surau kat depan ni semua angguk-angguk. Angguk sama ada tahu ke tak tahu ataupun keliru tak keliru, tapi semua angguk. Dia kata macam tu. Jadi tuan-tuan, tuan-tuan yang rahmati Allah sekalian, ini fakta waktu itu. Islam tak pernah meminta kita untuk melakukan perkara seperti ini. Apa dia? Berhubungan sebelum halal, kan begitu? Jangankan berhubungan sebelum halal, untuk mendekati yang namanya zina itu pun Islam sudah mengharamkan ataupun melarang kita untuk kita buat. Cuma realitinya, tuan-tuan, kenapa separah itu kita? Kenapa sibuk kita nak kalahkan golongan-golongan ataupun bangsa-bangsa yang lain dalam urusan nak keluarkan anak tak sah taraf ni, ataupun anak luar nikah ini? Logiknya, kalau yang berani melaporkan anak tak sah taraf ini hampir 300,000 orang hanya dalam 3 ataupun 4 tahun saja, yang berani melaporkan, yang malu untuk melaporkan berapa ramai? Yang bila dah tahu ada baby dalam perut, dia pergi ke overseas, yang cepat-cepat kahwin, yang gugurkan apa yang ada dalam dia punya perut, belum lagi yang geli-geli. Berapa orang? Itu pertanyaan. Ini syiddah. Islam melarang, mengharamkan, tapi kita buat apa yang dibuat oleh orang kafir. Itu kenapa? Kan pertanyaan. Ini pemahaman daripada syiddah wa alal kuffar, keras kepada orang kafir. Bangga menunjukkan kami ni orang Islam. Itu ada batasan. Tak boleh berkhalwat, di alam maya pun ada batasannya, mendekati zina pun tak boleh. Semuanya ada batasan-batasan dan juga yang lain-lain. Tapi kita yang sibuk untuk menormalisasikan semua ini macam alah biasalah. Tuan-tuan, itu zaman belum ada WhatsApp, tuan. Itu satu. Kemudian apa lagi yang boleh kita sampaikan? Orang kafir sembahyang tak? Tak sembahyang. Tapi jumlah orang yang tak sembahyang dalam negara kita sampai 2023 ini makan 80% daripada total semua orang Islam. Yang sampaikan ini orang yang dah buat beribu program seminar ataupun kursus. Namanya Dr. Fazilah Kamsah. Statement dia ni konsisten dari tahun 90-an bawa tahun 2023 ni. 80% orang kita ni tak sembahyang. 20% pun yang pergi masjid berapa peratus sahaja. Daripada yang pergi masjid itu pun yang kualiti solatnya itu hanya berapa peratus sahaja. Tuan-tuan, kenapa sibuk kita nak ikut orang kafir? Katanya syiddah,
Katanya tegas pada kekafiran, tapi tak cinta kepada salat, tak cinta kepada masjid. Itu macam mana? Itu kan harus ditanya kepada diri kita. Ini bukan soal perang saja. Jangankan pasal perang, tuan-tuan. Saya pernah bagi tahu kat tuan-tuan untuk setakat membantu saudara mara kita dekat Palestin ataupun dekat negara-negara yang susah, negara Islam yang memang diperangi oleh orang kafir, jangankan turun kat sana, jangankan sedekah duit, setakat doa kunut nazilah tu pun tak ada benda yang halang kita untuk hafal. Sampai sekarang kita tak hafal kunut nazilah. Siapa yang berani wakafkan waktu dia, aku ni memang nak doa pada Allah, ya Allah, aku ni bacul, tak berani nak turun dekat Palestin sana, sedekah pun RM10 sebulan saja untuk diorang. Ya Allah, aku ada satu senjata, Nabi yang kata ni senjata, silahul mu'min ad-du'a, yang namanya senjata bagi orang beriman itu adalah doa. Aku tak tahu benda lain, ya Allah, doa kunut nazilah ni je lah untuk diorang, biar engkau hantar engkau punya askar untuk mereka. Berapa ramai? Kalau kita tanya, Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'daina wa na'udzubika min syururihim baddid syamlahum wa fardik jam'ahum. Kadang-kadang kita pakai itu untuk orang Islam sendiri pula. Itu yang pening kepala tu. Tuan-tuan, ini macam mana? Mana syidda'u 'alal kuffar? Mana keras pada orang kafir? Itu harus kita tanya tuan. Ini sebagai contoh. Orang kafir mereka buka aurat, kenapa kita buka aurat? Orang kafir mereka itu apalah benda-benda yang lain yang boleh kita panjangkan. Waktu kita tak panjang, tuan-tuan, ya. Yang penting saya nak habiskan poin dia. Pertama, syidda'u 'alal kuffar pada ayat ini diterjemahkan sebagai kebanggaan kita menunjukkan keislaman kita sebagai seorang Islam, sebagai seorang mukmin. Yang kedua apa? Ruhama'u bainahum. Ini harus ada berkasih sayang sesama mereka. Mereka ni siapa? Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka ni siapa? Orang yang satu Tuhan dengan kita lah, orang Islam. Mereka ni siapa? Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So itu dia punya syarat. Selama dia itu Islam, selama dia itu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiblatnya itu sama dengan kita, kitabnya itu sama dengan kita, tugasan kita bukan putuskan silaturahim, tapi makin mendekat, makin sayang, makin cinta. Itu begitu. Jangan hanya kerana tak sama ideologi kemudian kita berpisah. Tak nak. Kita harus kuat, tuan-tuan, sesama kita. Apapun ideologi yang ada, ataupun parti yang disokong, ataupun organisasi yang disokong, itu tak menjadi kudis untuk dia menjaga silaturahim sesama orang Islam, tuan-tuan. Harus saling sayang. Saya pernah terbaca satu kitab dulu tu. Kitab ini bukan kitab lah, buku biasa, tapi buku ini menyampaikan perihal bahan-bahan untuk disampaikan pada jamaah, tazkirah. Dia macam kitab Nasaihul Ibad, nasihat buat pada para hamba. Macam kitab tu, tapi dia versi yang lain, Kat situ pernah dikatakan akan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan di situ hadis, tapi ternyata itu palsu, tuan-tuan, Dikatakan apa dekat situ? Saya cuma nak bagi tahu pada tuan-tuan, qati'ur rahim. Jam berapa, Ustaz? 1 minit lagi. Okey, orang yang memutuskan silaturahim mal'un, itu dilaknat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walau mata fi jawfi Ka'bah, walaupun dia itu mati di tengah-tengah Ka'bah. Punyalah nak menyampaikan kepada kita, orang yang memutuskan silaturahim itu begitu begitu hukumannya, walaupun tuan-tuan kita tahu itu melampau, tapi kita tahu qati'ur rahim ataupun memutuskan silaturahim ini di antara dosa yang besar yang ada dalam agama kita. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, sudah jam 1:09 ini zuhur kita awal sangat. Semoga ada manfaat yang boleh diambil, semoga persatuan kita makin kuat sesama orang Islam, dan kita ni makin bangga menunjukkan keislaman kita kepada orang-orang lain. Kita
berdakwah tanpa ada rasa takut di dalam diri kita menyampaikan Islam kita. Dan semoga pada bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, dengan kecintaan kita pada baginda sallallahu alaihi wasallam, kita diperkenankan untuk dapat berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikut seperti apa yang dijanjikan oleh Rasulullah dalam kitab hadis ini. Kita dikumpulkan bersama dengan siapa yang kita cintai, yakni salah satunya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, aku qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum, wallahu taala alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.